Sekolah Kebangsaan Kerdau dibuka pada tahun 1906 mengambil nama Kampung Kuala Kerdau. Tapak asal sekolah ini terletak berhampiran dengan Kuala Sungai Kerdau, iaitu pertemuan antara Sungai Kerdau dengan Sungai Pahang yang ketika itu menjadi sistem perhubungan utama. Murid-murid SK Kerdau adalah dari kampung-kampung di sekitar Mukim Kerdau kerana SK Kerdau adalah satu-satunya sekolah yang ada pada waktu itu. Pada tahun 40-an, bangunan baru 2 bilik darjah dan 2 unit rumah guru berkembang yang diperbuat daripada batu telah dibina di kampung rumah luas di atas tanah seluas 8 ekar. Pada Januari 1971, banjir besar telah menyebabkan bangunan sekolah yang terletak di Kuala Kerdau, iaitu berhampiran sungai, telah ditenggelami air sehingga mencecah bumbung. Ini telah menyebabkan semua perabot dan segala dokumen sekolah telah musnah dan bangunan sekolah yang bersejarah ini sudah tidak sempurna lagi. Pada tahun 1972, sebuah bangunan baru 2 tingkat telah dibina bersebelahan bangunan batu di kampung rumah luas. Semua urusan persekolahan telah berpindah sepenuhnya ke tapak sekarang. Kini, SK Kerdau telah meraih banyak kejayaan dalam pelbagai bidang seiring dengan motor sekolah sentiasa ke arah kecemerlangan. Pucuk kepimpinan diterajui oleh Puan Suraidah binti Abdul Razak, Guru Besar SK Kerdau. Beliau telah dibantu oleh Puan Samsiah binti Abdul Rahim selaku penolong kanan pentadbiran, Puan Hajah Mastura binti Mahadi, penolong kanan hal ehwal murid, serta Encik Muhammad Safwan bin Hashim, penolong kanan kok kurikulum. Segala kejayaan yang dicapai adalah kerana warga SK Kerdau yang begitu komited, amanah, bertanggungjawab dan bekerjasama seperti satu keluarga. Bersatu kita teguh, pecerai kita roboh.